wabarakatuh dan selamat petang anak-anak MRSM se-Malaysia yang cikgu kasih semua. Sebelum kita start kelas kita hari ini, eloklah kita mulakan kelas kita dengan umur kita Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Okey, hari ini kita ada satu topik yang agak special juga bagi kita semua. Sentiasa ada di sekeliling kita, iaitu topik light and optics. Cahaya, we are boundary surrounding of the lights every day, pagi, petang, siang, malam kan. Okey, so apa yang kita akan belajar pada hari ini? Okey, kita akan belajar, we learn about the refraction of light. We learn about the total internal reflection, image formation by lens. Thin lens formula, optical instrument and image formation by spherical mirror. So we have a 1 hour to recap, to relearn again about the light and optic, and then we have another 1 hour to discuss about the module, about the module that you have already get from the Telegram A+. Okay, baik. So we got the first subtopic is the refraction of light. Okay, can you see the phenomenon? Cikgu percaya anak-anak mesti biasa dengan fenomena ni. The pencil is appears bent into the water and then the light is bent in the glass block. Okay, how it happen? Why it happen? Bagaimana dia berlaku? Kenapa dia berlaku? Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi perkara ini berlaku? Okay, so all this phenomenon is the phenomenon of the refraction of light. So what is the refraction of light? So the refraction of light, they occur due to the change in the velocity of light when the traveling through the medium of different optical density. Maksudnya, bila ada satu cahaya yang bergerak daripada density yang berbeza, dia akan berlaku perubahan. Okay, perubahan velocity yang mana menyebabkan cahaya tersebut dibengkokkan. Okay, for example, from this ray diagram, kita boleh tengok incident ray yang masuk. Okay, so kita ada incident ray. Okay, travel from the air to the glass block. Alright, the air and the glass block have the difference of the optical densities. Alright, so then we have the eye. What is eye? Eye is the angle of incident. And then we have the normal line. The normal line is where is the change of the change of the ray, perubahan berlakunya perubahan ray tersebut. And then we have the arc. We have the refracted ray and the R represent to the angle of refraction. So we can see that if the light is traveled from the different medium, the ray is reflected. So the ray is refracted either towards to the normal line or bent away from the normal line. Okay, that is some of the characteristic bagaimana kita nak tentukan sama ada dia mendekati normal line ataupun menjauhi normal line. Okey, kita tengok dulu apakah yang dimaksudkan dengan optical density. Okey, kita tahu kita dah belajar tentang density semasa kita di tingkatan satu. Okey, masa di tingkatan satu kita dah belajar density. Okey, contoh, the density of oil is lower than the density of water. Di mana bila kita buat eksperimen, kita masukkan oil dengan water di dalam satu bekas, we can see that the oil is above of the water. So it means that the oil, the density of oil is lower than the density of water. However, it differ with the optical density. In other hands, the optical density of oil is larger than optical density of water. So it can be proved from this picture. Okay. If you can see this diagram, so we have the a beaker full of water and a beaker of the oil. So kita patah balik sikit saja, density of water again, cikgu terangkan, density of water is higher than density of oil. Okay, sebab tu kita nampak oil tu berada di atas daripada oil. Tetapi bila kita tengok the bending of light, okay, kalau anak-anak tengok the bending of light sekarang ni, anak-anak akan perasan bahawasanya in oil, the bending of light is more obvious. The bending of light is more obvious compared to the bending of light in the water. Hence, dari sini kita boleh buat satu conclusion bahawasanya optical density of water is lower than optical density of oil. Bermaksud, okay, bermaksud cahaya dia bergerak lebih laju dalam air berbanding dalam
minyak. Bermaksudnya dalam minyak bila cahaya tu bergerak perlahan, okey, bila cahaya bergerak perlahan di dalam minyak, dia punya bending dia, okey, dia punya refractor dia akan jadi lagi obvious. Bending dia akan jadi lagi ketara. So itu yang mana bila kita menjawab soalan SPM nanti di KSSM, bila kita nak compare di antara density di antara medium A dengan medium B, pastikan anak-anak sentiasa meletak perkataan optical density. Optical density. Optical density of medium A greater than optical density of medium B. So, in this aspect, dari sini, dari optical density ni, kita dapati bahawasanya, okay, kita dapati bahawasanya, the light travel fastest in low optical density and slower in high optical density. Maksudnya, bila low optical, macam contoh water tadi, okay, macam contoh water low optical, so dia punya cahaya bergerak melalui air adalah lebih laju berbanding dengan high optical density. For example, oil tu dia bergerak lebih perlahan. Okay, and then the differences of the speed of light travel in medium causes the refraction of light. So, refraction ni berlaku disebabkan oleh perubahan of light travel in the medium. Okay, so cikgu harap jelas kat situ baru apa ni slide yang pertama. Okay, now kita tengok pula macam cikgu bagi tahu tadi bagaimana kita nak menentukan the refractor rate is bent away ataupun bent toward to the normal line. There is a two condition here. The first condition is the light travel from the low optical density to the high optical density. And then the second situation where the light travel from the high optical density to the low optical density. Maksudnya daripada, for example, air. Air is low optical density compared to the glass block. So what happened? The incident ray from the air is refracted into the glass block. So the refracted ray is bent towards the normal line. Why? Because of the velocity of the light is decreased. Hence, it makes the angle of refraction is smaller than the angle of incident. So kalau kita nak mudah ingat, dalam udara ke dalam glass block, dia akan bend toward, dia akan mendekati dengan normal line. So kalau kita nak ingat di antara low optical density dengan high optical density, dalam kepala kita, kita ingat je contoh di antara water, air, udara dengan optical density. Lebih mudah untuk kita ingat. So kita just compare je dengan medium apa yang kita ada pada ketika tu. Okay, the next one is the light travel from the high optical density to the low optical density. Then, again, we have the light from the glass block to the air. Okay, the glass block to the air. So, we have the incident ray. Okay, incident ray. We have the incident angle. And then we can see that the refracted ray is bent away from the normal line. Okay, it's bent away from the normal line. Why? Because the velocity of the light increase means that the velocity in the glass block is lower, then it move to the air is higher ataupun fast. Okay, so the velocity is increase, velocity is increase travel from the glass block to the air, and then it make the angle of refraction is higher than the angle of incident. So we can see that the R is higher than I. So this is the two condition where the refraction occur in two different media. Okay, so from this situation, from this all of this refractor angle, incident angle, we can find the refractive index. So what is the refractive index? Refractive index is the determinant of a strength of the bending of light rays travel from the vacuum to. Maksudnya refractive index ni macam ni. Kalau kita belajar dalam spring dulu kan, dalam spring kita ada constant of spring. Constant of spring ni bermaksud semua spring tu ada value constant yang tersendiri. Manakala bahan yang boleh berlaku refraction, dia ada constants dia. Constants dia ni kita panggil dia sebagai refractive index. Constants dia ni kita panggil refractive index. Macam mana dia cari value of refractive index ni?
dia mencari value of refractive index of a medium di dalam satu eksperimen, di dalam satu eksperimen yang mana cahaya, dia comparekan cahaya tersebut dalam vacuum. Maksudnya dia ada satu situasi, situasi dalam vacuum. Okay, so dia letak glass block and then dia pancarkan cahaya and then dia akan tengok berapa banyak ataupun berapa value dia bending ni. Okay, value dia bending ni. So, berapa banyak value dia bending, the strength of the bending of light tu, itu adalah dia punya refractive index of the glass block ni. So, bagaimana kita nak mencari, refractive index ni? So, dia ada rumus dia. So, diberi, rumus yang diberi adalah the ratio of speed of light in vacuum to the speed of light in medium. Tak kisah medium apa kita nak guna, water ke, glass block ke. Okay, so the ratio of the speed of light T and the ratio of to the speed of light in medium, kita akan dapat the value of refractive index. So, refractive index N, okay, simbol dia N bersamaan dengan C. C adalah speed of light in vacuum over speed of light in medium, V. Tak kisahlah medium apa. Okay, kalau kita nak cari refractive index of water, bermaksud speed of light in water. Okay, kalau kita nak cari refractive index of the glass block, maksudnya speed of light in the glass block. So, kita akan dapat dia punya refractive index. So, as anak-anak tahu, C, the speed of light is 3 times 10 power of 8 meter per second. So, ini adalah formula yang pertama untuk kita mencari the value of refractive index. Okay, so kita pergi sikit dengan relationship berkaitan dengan refractive index ni. So dia kata refractive index ni, okay, the first one, when optical density is increased, the refractive index will be increased juga. Okay, dia akan increase sikit. So bagaimana sebenarnya dia berlaku? Okay, baik, kita go back sedikit ke belakang. Okay, kita go back sikit ke belakang, di mana apabila optical density, okay, apabila optical density increase, apa berlaku kepada speed dia ataupun velocity dia? Yang cikgu cakap tadi, velocity dia akan decrease kan? Okay, contohnya oil, optical density dia increase, so velocity dia decrease. So, bila kita tengok velocity decrease ni, kita tengok rumus ni, so kita dapati bahawasanya refractive index adalah berkadar sonsan dengan velocity. Bermaksud apabila velocity ni decrease, then dia punya refractive index ni akan increase. So kat sini kita boleh buat satu relation, kesimpulan relationship adalah apabila optical density dia increase, dia punya refractive index dia juga increase. And then the value of refractive index dia pula adalah bersamaan dengan 1 atau lebih daripada 1. Dia tak boleh 0.1. Okay. N sama dengan 1 atau N lebih besar daripada 1. Maksudnya dia akan jadi 1.1 ke, 1.2 ke, 2.4 ke. Tetapi dia tak akan ada value di bawah 1. Bermaksud the value paling kecil untuk refractive index N adalah 1. Iaitu udara. Okay, so itu adalah formula pertama untuk refractive index. Comparison between the speed of light in vacuum and speed of light in medium. Okay, baik. So, kita pergi kepada section yang seterusnya. Okay, section yang seterusnya iaitu law of refraction. So, dalam law of refraction, dia bagi tahu terdapat satu condition yang mana the incident rate, refracted rate and the normal. Ati, law of refraction dia bagi tahu satu. Yep. Tadi tak dengar. Ati ulang balik. Oh, ulang balik ke mana? Law of refraction dah. Law. Okay. Okay. So dalam law of reflect, law of reflection. So dia ada. Dia punya condition untuk berlaku law of refraction. The first law is the incident rate, refracted rate and the normal line. Okay, the normal is on the same, is on the same plane. Maksudnya dia berada dalam plane yang sama. Okay, and then di dalam law of reflection ni, dia ada keluarkan satu
satu lagi, okay, dia ada keluarkan satu lagi kondisi di mana dia bagi tahu the value of N1 refractive index untuk medium yang pertama dengan sine of the angle bagi medium yang pertama is same with the refractive index bagi medium kedua dengan sine of the angle of the medium kedua. Baik. Sekarang ni kita nak buktikan. Kita nak tengok betul ke apa punya second law ni. Okay. Dalam law of reflection ni. Baik. Kita tengok gambar rajah yang pertama. Okay. Gambar rajah yang pertama, N1 dia 1.33. Dia punya theta 1 dia adalah 50 degree. So theta 1 dia ni sebenarnya adalah dia punya I. Punya I. Okay. Dan kita ada N2. Okay, kita ada N2 1.50 dan kita ada angle of refracted dia adalah R iaitu 42.8 degree. Okay, so kita buat simple calculation untuk buktikan betul ke kedua-dua nilai ini adalah sama. So, kita buat N1 sin theta 1 1.33 darab sin 50 dan cikgu dapat 1.019 and then N2 sin theta 2 1.50 sin 42.8 darab sin 42.8 dan kita dapat 1.019. So bermaksud dalam kedua-dua value yang kita dapat ni, kita boleh buktikan bahawasanya N sin theta 1 sama dengan N2 sin theta 2. Baik. So sekarang ni kita simplify lagi dia punya persamaan ni. Kita simplify lagi persamaan ni. Kita akan dapat N1 bagi N2 sama dengan sin theta 2 bahagi sin theta 1. Ataupun kita juga boleh tulis, sekiranya kita nak tulis dalam bentuk I dengan R, dalam bentuk I dengan R. So kita tahu tadi theta 1 kita, okay, theta 1 kita adalah I, theta 2 kita adalah R. Maka kita akan dapat formula ni lebih, okay, formula ni dia akan jadi N1, N2, pastikan N1 ni adalah dia punya refractive index, incident angle dia lah, refractive index for the first medium, daripada medium yang pertama, dan medium yang incident tu. Okay, and then kita ada sin R bahagi dengan sin I. Okay, so rumus ini sebenarnya memberitahu ataupun datang daripada ataupun dikeluarkan ataupun dirumuskan oleh seseorang yang bernama Snell. Maka dia buat nama rumus ni adalah Snell Law. Okay, ini adalah second formula untuk mencari refractive index. So sebenarnya apa yang Snell Law bagi tahu? Snell Law state that the ratio, okay, the ratio of the sine angle of incident, okay, sine angle of incident and the sine angle of refraction are constant. Constant yang dia maksudkan dalam ayat dia ni adalah refractive index ni. Okay. Constant yang dia maksudkan dalam ayat dia ni adalah refractive index ni. When the passes between two given media. Okay. Bila dia bila light tersebut travel dalam dua media. So kita akan dapat sin I over sin R bersamaan dengan constant. So constant yang dimaksudkan N ni lah. Refractive index ni. So macam cikgu cakap tadi, refractive index ni adalah satu constant untuk setiap bahan yang boleh berlaku refraction. Okay. So kita tengok several medium of the refractive index. So kalau kita tengok yang paling kecil sekali adalah in vacuum and 1.00. And then kalau dalam list ni yang paling tinggi sekali adalah in diamond 2.42. Refractive index ni ada unit tak? Tak ada unit. So janganlah tiba-tiba awak gibat 2.42 kilogram ke apa semua, dia tiada unit. So refractive index ni dia tak ada unit. So dia value itu saja sebab dia value of constant, value of constant. So itulah apa yang Snell Law bagi tahu, pembuktian daripada law of refraction ni. Okey, so inilah Pak Cik Snell ni. Snell Law tu bukannya law siput. Datang daripada nama dia, okay, Willebrod Snell ni. Right, so itu adalah rumus yang kedua untuk kita mencari refractive index. Okay, kita teruskan lagi kelas kita. Okay, kat sini cikgu cuma nak bagi tahu dalam gambar rajah ni, yang ni saya cikgu dah explain dalam slide yang sebelum ni. Okay, cuma kita tengok yang ini.
apa yang berlaku, apa yang berlaku apabila refract incident ray dia tu, incident ray betul-betul di atas dia punya normal line. Okay, betul-betul di atas normal line. So when the incident ray is on the normal line, so the light is not refracted, ataupun dia dia tak berlaku refracted. Maksudnya dia punya refracted ray dia juga akan berada di atas normal line, dan juga dia akan keluar pun di atas normal line. Maksudnya apabila kita ada satu ray incident ke refracted, refracted ni jadi incident balik kepada refracted balik, walaupun dalam dua media yang berbeza, tetapi sekiranya incident ray tu berada on the normal line, so dia kita punya refracted pun akan jadi on the normal line. Okay, so yang ni cikgu dah explain tadi, towards normal line and away from normal line, sebab dua density yang berbeza. Okay, kita pergi kepada sub-sub topik yang seterusnya, masih lagi di dalam reflection. Okay, dia bagi tahu sekiranya, okay, ini adalah eksperimen di mana dia nak keluarkan satu rumus apabila reflection itu berlaku di dalam udara. Okay, kita tengok gambar rajah ini. Okay, dalam gambar rajah ini, the light is travel from the air to the glass. So cikgu terus buat glass lah, senang. Kalau buat medium-medium ni awak macam susah pula. Okay, saya cikgu terus buat kepada glass, in the glass block for example. Okay, so then we know that the air, the refractive index of air is 1, is equal to 1. Okay, and then we have the incident angle, and then we have the refracted angle, and then we have the refracted ray is moved towards to the normal line. Okay, so kita keluarkan from the first formula, daripada first formula yang kita belajar tadi, daripada first formula yang kita tahu tadi, iaitu n 1 sin 1 sin theta 1 equal to n 2 sin theta 2. Okay, yang first tadi yang kita apa ni belajar tadi kan. So n 1 sin theta 1 sama dengan n 2 sin theta 2. Okay, so kita keluarkan, kita gantikan dengan perkataan air dengan glass. So n air sin I equal to n glass sin R. Oleh kerana NN ni sama dengan 1, so kita terus gantikan NN ni sama dengan 1. So 1 darab dengan sin I. So kita akan dapat apa ni, dia punya equation dia, okay, N glass kita bawa sebagai perkara rumus sebab kita nak mencari refractive index of the N glass ni, and then kita akan dapat sin I bahagi dengan sin R. Maka kita akan dapat the new equation, iaitu n equal to sin I over sin R. So ini adalah third formula yang dikatakan oleh Snell law, the ratio of the sin angle of incident and sin angle of reflected is equal to the constant. Constant yang dimaksudkan adalah refractive index of the medium. So ini adalah formula yang ketiga untuk kita mencari refractive index. Okay. So, ada eksperimen. Nanti cikgu akan bagi dalam grup ni. Link ni awak tak boleh pakai. Okay. Cikgu tak sempat nak taruh link baru. So, dalam kita punya YouTube Mara, untuk makluman awak. Okay, dalam YouTube Mara, YouTube MRSM kita, kita ada several of the, ada banyak eksperimen. So kat sini saya nak iklankan sikit lah untuk you all pergi subscribe. Okay, nanti later on cikgu akan bagi link dalam group. Pergi subscribe dan tengok kita punya eksperimen-eksperimen dan juga hasil eksperimen. So nanti bila ada ujian amali, senang you all nak buat. Okay, so dalam eksperimen ni, eksperimen to investigate the relationship between incident angle and refracted angle. So jangan lupalah untuk menonton nanti. Alright. So pada sub topik, masih lagi di dalam refraction. Okay, masih lagi dalam refraction of light. Okay, baik. Pernah tak anak-anak kalau pergi mandi kolam ke, pergi sungai ke, nampak macam kolam tu cetek je. Air sedapnya, cetek je nampak. Anak-anak pun terkejut. Fiu, dem sekali. Lemas.
Okey, itu banyak yang berlaku. Kenapa ramai yang lemas dalam lombong ke apa semua, dia nampak macam air tu cetek je. Sebenarnya air tu dia tak cetek, cuma kita nampak cetek. So, kenapa ia berlaku? Bagaimana ia berlaku? So, ianya berlaku disebabkan satu lagi yang kita namakan sama juga, itu phenomena of refraction of light. Okey, phenomena of refraction of light, yang mana dalam fenomena ini berlaku di mana kita sebut sebagai dalam nyata dengan dalam ketara, itu real depth and then apparent depth. So how is happen? How, bagaimana dia berlaku apparent depth and real depth ni? Okay. When the light travel from the fish to the air, cikgu, apa ni, fish bukan dari mata ke? Mata kita tak keluarkan cahaya. Okey, bagaimana ikan ni dapat cahaya daripada surrounding? Okey, daripada surrounding, cahaya daripada matahari yang semua, so dia memantulkan, so cahaya dia akan memantul ke mata kita. Dia macam tu, mata kita tak keluarkan cahaya bukan daripada mata ke ikan. Ramai sangat anak murid saya, dia buat arah anak panah dari mata ke ikan. So salah. Dia sebenarnya cahaya tu datang daripada ikan ke mata kita. Daripada ikan ke mata kita. So now, cahaya daripada ikan ini berada di dalam apa? Higher ke lower? Higher optical density. So higher optical density, dia move, okay, dia move to atau travel to the low optical density. So ia menyebabkan refracted angle ni dia bend away. Refracted ini dia bend away, dia bend away. Okay, so dia bend away. So, kenapa dia nampak position fish kat sini? Disebabkan oleh, we can see the image seen closer to the surface because the light is travel in straight line. So, kita dah belajar masa menengah rendah dulu, light is travel in the straight line. That's why, bila light travel in the straight line, kita akan nampak the image of the fish ni agak berdekatan dengan the surface of the water. Tetapi sebenarnya the image is more deeper than that because of the reflection of light. Okay, so itu yang berlaku sebenarnya. Okay, so sekali lagi, macam mana dia berlaku? Because light travel from the higher optical density to the lower optical density, daripada ikan ke mata, light is refracted away from the normal line. That's the image closer because the light travel in straight line. Oh, cikgu terlupa line tu. Straight line. Okay. So, itulah dalam nyata dan dalam ketara. Dan di dalam eksperimen dalam nyata dan dalam ketara juga, kita boleh untuk mencari the value of refractive index of the water. Itu dengan menggunakan satu rumus. And refractive index is equal to real depth over apparent depth, ataupun the ratio of the real depth and apparent depth. So ini adalah formula keempat untuk mencari refractive index. So kita ada empat formula. So cikgu harap anak-anak ingat macam mana nak cari formula untuk mencari refractive index. Okay, baik. So okay, kita tengok satu contoh soalan. Okay, kita tengok satu contoh soalan. Okay, kita boleh buat sama-sama sambil-sambil anak-anak duk tanya kat group, kat discussion tu kan. Okay, kita try buat sama-sama. Given the refractive index of water is 1.50, if real depth is 1.2 meter, calculate the apparent depth. So real depth, okay, real depth is H. Okay, capital letter of H, and then kita nak cari apparent depth. So N, N sama dengan H over H. Maksudnya bila kita nak ingat, besar bagi yang kecil. Okay, besar bagi yang kecil. Itu tu cara cikgu nak ingat lah, mudah. Besar carinya. So kita nak cari H ni. H ni kita jadikan perkara rumus. Okay, maka anak-anak akan dapat H over N. So H ni adalah 1.2 meter bahagi dengan 1.50. So value akhir dia anak-anak still lagi akan dapat dalam unit meter, adalah unit meter. Okay, baik. So anak-anak boleh buat yang ni. Alright. Nak kena kira ke? Tak payahlah kan. Sebab you all pandai tekan calculator sendiri kan. 1.2 bahagi 1.5. So dapatlah jawapan dia. Cikgu bagi jugalah
sekian, sekian, 0.8, okay? So, mudah saja kita nak cari. Baik, so, dalam topik apparent depth and real depth ni juga, ada satu eksperimen yang menunjukkan the relationship between the real depth and apparent depth. So, this is how the diagram for the experiment. Okay, so in this experiment, the last of the experiment, we need to find the relationship between H and H, real depth and apparent depth. So, from this relationship, we figure out one graph of the relationship. So, a graph of relationship, the real depth against apparent depth. So, kita akan dapat graph tersebut dalam directly proportional graph. In the directly proportional graph ni, dia punya gradient. Dia punya gradient di dalam graph H melawan H ni, real depth melawan apparent depth ni, the value of gradient dia adalah bersamaan dengan dia punya value of refractive index. Maksud kata mudahnya, sekiranya anak-anak ada graph real depth against apparent depth, untuk mencari dia punya refractive index dia, carilah dia punya gradient. Tu adalah yang mudah. Yang mudahnya adalah cari dia punya gradient. So kat sini kita dapati bahawasanya real depth and apparent depth adalah berkadar terus. Itu directly proportional. Okay, so ini adalah berkaitan dengan real depth and apparent depth. Dan again, jangan lupa untuk subscribe kita punya YouTube untuk dapatkan eksperimen ni, eksperimen ni. Okey, nanti cikgu bagi juga. Okey, so now 30 jam dah untuk reflection saja. Ada setengah jam lagi untuk 6.2345. So cikgu kena laju sikit. So ni this is the second subtopic, itu total internal reflection. Okey. So dalam total internal reflection ni, apa sebenarnya total internal reflection ni? Total internal reflection ni adalah di mana light reflected internally in the same medium. Kalau kita tengok sebenarnya light ni sepatutnya dia berlaku refract. Tetapi dia tak berlaku refract ni. Dia apa yang dia berlaku adalah, dia berlaku pantulan di dalam medium yang sama. So bagaimana ianya berlaku? So kita nak tengok sekarang ni. Okay, so contoh saya ada satu eksperimen. Iaitu kita ada glass block. Okay, kita ada glass block. And then kita ada air. Okay, kita ada air. Dan kita tahu apabila glass block ni ada high optical density. Okay, high optical density. Manakala air ni adalah lower optical density. Okay, optical density ya. Okay, baik. So kita tahu bila light tu travel daripada high optical density kepada low optical density, dia punya refractor ray dia tu akan bend away from the normal line. So apa yang berlaku sekiranya cikgu gerakkan lagi dia punya incident ray ni? Okay, apa yang berlaku jika cikgu gerakkan lagi dia punya incident ray ataupun besarkan lagi dia punya incident angle dia? So apa berlaku kepada refractor angle dia? Refractor angle dia akan lebih mencapah ataupun dia punya refractor angle dia ni akan jadi lebih besar. So apa yang berlaku sekiranya sekiranya cikgu besarkan lagi dia punya incident ray? Cikgu besarkan lagi dia punya incident ray ni. Okay, so bila cikgu besarkan lagi incident ray dia ni, so dia punya refracted ray dia ni akan semakin besar sehinggalah refracted ray dia ni paling kritikal berada di surface of the glass block ni atau 90 darjah daripada normal line. Maksudnya kalau cikgu besarkan lagi yang ni besar sampailah satu tahap dia berada, okey, dia berada pada 90 darjah daripada normal line. Maka incident angle kat sini, kita panggil dia, incident angle dia kat sini kita panggil dia adalah critical angle. Incident angle tu kita panggil dia critical angle. Kenapa critical? Dia dah critical dah. Berlaku refraction tu critical dah 90 degree daripada daripada normal line. Okay, so critical angle ni simbol dia adalah C. So critical angle tu apa?
critical angle adalah is the incident angle. Critical angle tu apa? Adalah incident angle. Incident angle bila? When, okay, when refracted angle is 90 degree. Ataupun kadang-kadang ada juga yang cakap refracted angle is perpendicular to the normal line. Tapi cikgu lebih suka kalau you all pakai 90 degree. Okay, 90 degree. Baik. So, itu adalah critical angle. Apa yang berlaku sekiranya cikgu besarkan lagi dia punya incident angle ni? Cikgu besarkan lagi dia punya incident angle ni. Okay, cikgu besarkan lagi incident angle ni, maka kat sinilah akan berlaku total internal reflection. So, kat sini bila dia berlaku total internal reflection ni, okay, total internal ataupun TIR lah, biasa kita TIR lah, okay, cikgu guna TIR lah. TIR ni berlaku apabila? Apabila incident angle dia ni, okay, incident angle ni, so TIR dia akan berlaku apabila incident angle ni lebih besar daripada critical angle. Itu adalah syarat dia untuk berlaku TIR. So, untuk berlaku TIR ni ada dua syarat. Okay, ada dua syarat. Syarat yang pertama, okay, incident angle lebih besar daripada critical angle, dan syarat yang syarat yang kedua adalah yang ini. Iaitu light tersebut mestilah travel daripada high optical density kepada low optical density. So ada dua syarat ini, ada dua syarat ini boleh berlaku total reflection. Tak ada dua syarat ini, dia tak berlaku. Okey, untuk membuktikan, so kita tengok sekiranya, okey, kita tengok sekiranya objek tersebut datang daripada, okey, objek tersebut atau sorry, objek pula, light tersebut datang daripada air kepada glass block, iaitu dia datang daripada low optical density kepada high optical density. So, let's say kalau cikgu besarkan dia punya angle of incident dia, cikgu besarkan angle of incident dia, so apa berlaku? Ati? Ati, suara tak dengar. Okey, sampailah. Sekejap. Ati, suara tak dengar. Sekejap. Testing, testing. Alright. Testing. Okay. Testing. Clear dah? Dah clear. Okey. Okay. Dia macam dia apa ni, terputus. Okey. Baik. So, apa yang berlaku sekiranya cikgu tambahkan lagi? Okey, cikgu tambahkan lagi dia punya incident angle dia. Apa berlaku pada refracted angle dia? Refracted angle dia tetap akan move towards normal line. Maksudnya dia tak akan berlaku. Biasalah you all buat paling besar lagi dia punya incident angle, kan? Incident angle 90 degree, apa yang berlaku dia akan dia akan macam pass through je. Dia tak akan berlaku total internal reflection. Dia tak akan berlaku total. Sebab apa? Dia tidak memenuhi syarat. Dia tidak memenuhi syarat dalam TIR ni. Dia tidak memenuhi syarat. Sebab itulah bila nak berlaku TIR ni, syarat dia mestilah daripada high optical density ke low optical density. Okay. So, this is the condition dia untuk berlaku TIR. So, this is the sample of experiment. So, you all boleh tengok dalam YouTube nanti. Cikgu akan tunjuk dia punya video dia, insyaAllah. So, dalam eksperimen ni, kita nak investigate the incident ray ataupun critical angle tu lah dengan total internal reflection. Okay, baik. So, di dalam topik total internal reflection ini juga, kita boleh nak mencari the value of ataupun hubung kait relationship between refractive index, the value of n, and critical angle.
Okay, so tadi kita dah lepas 4 formula untuk mencari refractive index. So now kita nak tengok juga boleh ataupun tak boleh ataupun bagaimana kita nak mencari refractive index from the critical angle. Baik. Daripada gambar rajah ni, A kita tahu refractive index dia adalah 1. Okay. R refractor angle dia 90 degree. Okay. So again kita keluarkan rumus asal. Rumus yang pertama, first formula kita. N1 sin I, N2 sin R. So N1 kita adalah N glass. Okay. N1 kita adalah N glass. Manakala N2 kita adalah N air. Okay, sebab dia daripada glass ke air. So N2 dia adalah air. Okay, so kita masukkan N glass sin I sama dengan N air sin R. I adalah bersamaan dengan C. Okay, ha, kita tengok I ni adalah bersamaan dengan C. So kita terus gantikan sin I ni kepada sin C. N air pula adalah bersamaan dengan 1. So N air ni kita terus ganti dengan 1. Manakala sin 90 darjah pula, okay, sin 90 darjah pula adalah bersamaan dengan 1. Kalau anak-anak kalkulator, sin 90 darjah dia sama dengan 1. Maka kita akan dapat dia punya perkiraan formula dia, dia akan jadi N glass sin C sama dengan 1 darab 1. 1 for the N air, 1 for the sin 90 degree. Okay, maka kita ringkaskan lagi formula kita ni, kita akan dapat N glass, okay, N glass bersamaan dengan 1 bahagi dengan sin C. So sin C ni kita bawa ke bawah. Okay, 1 bahagi sin C. So kita dapatlah formula kita yang kelima, iaitu N is equal to 1 over sin C. Harus diingat untuk formula ini, okay, untuk formula N equal to sin I over sin R, yang kita ambil kira adalah datang daripada medium A kepada air. Kepada air saja. Sebab apa? Sebab dia ataupun vacuum. Sebab dia punya nilai N dia adalah bersamaan dengan 1. Okay, bersamaan dengan 1. Okay. Ati, sound hilang. Baik, so itu ada. Okay, testing purpose of suara. Alright. Okay, so kita ada 5 formula yang melibatkan untuk mencari refractive index saja. Nah, hilang lagi. Okay, baik. Okay, sorry. Testing, suara, 1, 2, 3. Okay. Baik. So, dalam natural phenomena ni adalah yang paling glamour sekali dalam SPM kita adalah mirage. Okay, adalah mirage. Okay, baik. So, bagaimana mirage ni berlaku? Okay, baik. So, kita tengok gambar rajah ni. Cuba fahamkan gambar rajah ni instead of awak tengok dia punya ayat panjang-panjang kat bawah ni. Sebab bila awak faham gambar rajah ni, insyaAllah awak akan faham bagaimana nak goreng nanti. Okay, macam mana nak buat ayat lah maksud saya tu. Okay, baik. Apabila cuaca panas ataupun apabila pada waktu siang hari akan di atas jalan atau on the ground ataupun pada pasir ke apa semua atau jalan raya akan berlaku satu region. Okay, akan berlaku satu region di mana region ini temperature dia lebih tinggi ataupun hot air. Satu region hot air. Okay, satu region hot air. And then region di atas pada hot air ni adalah dia punya temperature dia lagi rendah ataupun kita panggil region of cool air. So bila cuaca panas di atas jalan raya dia panas. Okay, dia panas, hot air. Macam contoh awak jalan kaki ayam atas atar kan, rasa panas. Okay, so itu yang berlaku. Alright, so dia berlaku region hot air. Okay, hot air ni pula bila temperature dia increase, dia region ini dia ada less than berbanding dengan cool air. Mudah kata, bila dia apabila suhu yang rendah, molekul-molekul dia, kalau suhu yang tinggi, molekul-molekul tu dia tu bergerak dengan vigorously, maksudnya bergerak dengan sangat jauh antara satu sama lain, maka dia akan create satu region less than.
Okey, manakala di bahagian cool air, dia akan create satu region more dense. Maksudnya density dia lebih tinggi. Maka cahaya bergerak daripada high optical density ni kepada bahagian low less than, okey, kepada low optical density ni, okey, kepada region yang lebih rendah dia punya density dia. So apa yang berlaku? Okey, apa yang berlaku? So apa yang berlaku? Orang ini dia akan macam mana dia boleh nampak image of cloud ni? Okey, macam mana dia boleh nampak image of cloud ni? Disebabkan oleh berlakunya total internal reflection kat sini. Bagaimana total internal reflection ni boleh berlaku kat sini? Sebab dia datang daripada low dense kepada high dense area. So dia tak berlaku reflection. Dari dense to low dense. Dense kepada low dense. Okey, daripada dense kepada low dense. So dia tak berlaku reflection ni, instead dia berlaku total internal reflection. Dia berlaku total internal reflection, cahaya ni masuk ke apa ni, pemandu ni. So bagaimana pula dia nampak image of cloud sini? Again, macam tadi juga, image tersebut cahaya dia bergerak, light travel in the straight line. So light travel in the straight line, so dia akan nampak the formation of image dia ni berada di atas jalan raya. Formation of image of cloud ni lah berada di atas jalan raya. So sebab tu lah bila kita berjalan, kita akan nampak macam atas jalan raya tu macam ada kelompok-kelompok air. Sebenarnya itu adalah bayang ataupun formation of image of the cloud. Bagaimana ia berlaku? Disebabkan oleh total internal reflection from the dense area to the low dense area disebabkan oleh perubahan suhu dia. Sebab itulah kalau hari mendung, awak tak akan nampak sangat sebab dia punya apa ni, temperature dia tak apa ni, kita kata tak berbeza sangat. Tapi bila hari panas terik, awak akan nampak dia punya formation of cloud ni. Sebab apa? Sebab dia difference of temperature tu akan jadi lagi besar. Okay? So dia punya difference of density dia tu pun akan jadi besar. Maka dia punya total internal reflection yang akan berlaku tu pun dia akan jadi lebih ketara. So awak akan nampak the formation of cloud. So ayat panjang dia kat sini ni sama macam yang saya explain tu. Okay, so sama juga during a layer above ground become hot ataupun temperature high. Okay, high temperature, lower density, red cold, lower temperature, dia akan refract ray bend away from the normal total internal reflection. Okay, so sama. Okay, so you can see the cloud, okay, the formation of the cloud because the light travel in the straight line. So kita akan nampak kat bawah ni. Okay, so ini adalah mirage. So fenomena yang kedua adalah rainbow. Dalam rainbow ni sama juga total internal reflection yang berlaku, cuma dia nak fokus kepada total internal reflection yang berlaku di dalam each of the droplet of the water. So total internal reflection tu dia berlaku di dalam droplet of water. And then kemudian barulah dia disperse, keluar daripada droplet of water tu. Okay, barulah berlaku dispersion of light. So dispersion of light ni definisi dia, white light is convert to the seven spectrum of color. Okay, so itu adalah dispersion. Okay, daripada white light, okay, dia masuk ke dalam droplet of water ni, dia berlaku dah sekali kat sini dispersion. Okay, and then dia berlaku dia total internal reflection dalam droplets ni, and then barulah dia berlaku reflection keluar daripada droplet of water tu. So itulah bagaimana formation of rainbow ni berlaku. Okay, so awak boleh bacalah dia punya apa ni, kenyataan dia kat tepi ni. So basic dia total internal reflection ni dua je. Yang pertama dia daripada dense area, okay, daripada dense kepada low dense. Dan kedua, incident angle lebih besar daripada critical angle. Okay, dan ini pula adalah application total internal reflection in our daily life. So kita ada prism, periscope, sparkling, so awak boleh baca nanti, optical fiber, prism binocular, cat eye reflection, and of course apa ni, yang ni awak boleh buat kat rumah je kalau ada laser, iaitu bagaimana light is bent by the water, kan? Sepatutnya dia keluar. Kalau logiknya dia keluar, tapi dia berlaku total internal reflection in the water. Okay, baik. Cikgu cuma nak ambil sedikit perhatian anak-anak untuk
ini saja, Prism Periscope saja. Sebab ada soalan kadang-kadang dia tanya, kenapakah Prism Periscope lagi bagus daripada mirror periscope? Lagi bagus daripada mirror periscope. Untuk soalan yang macam ni, anak-anak, anak-anak kena jawab kenapa Prism Periscope tu bagus. Tu sebenarnya. Tak payah abaikan mirror periscope tu. Kenapa Prism Periscope bagus? Okay. Kenapa Prism Periscope bagus? Prism Periscope bagus kerana dia berlaku double. Dia berlaku double total internal refraction. Okay, dia berlaku double total internal refraction yang membawa maksud cahaya yang masuk, berapa banyak cahaya yang masuk, dia akan berlaku total internal reflection. Sekali, dua kali. Maka dia akan keluar pada jumlah yang sama. Disebabkan oleh itulah, dia punya image yang observer nampak ni more sharp. More sharp sebab apa? Cahaya yang masuk tu, contohlah kita kata kalau kita bagi value kepada cahaya ni. Contohnya 10 cahaya yang masuk, 10 juga yang keluar. Tetapi bila kita guna cermin, 10 yang masuk yang dipantulkan tu kurang daripada 10. Okey, disebabkan oleh itulah dia cermin kita akan nampak macam bayang-bayang, gelap-gelap, hitam-hitam. Disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh pantulan cahaya dia tidak sepenuhnya. Tidak macam total internal reflection. Dalam total internal reflection of the prism, okey, disebabkan oleh prism itu sendiri mempunyai nilai refractive index dia yang tinggi, maka bila berlaku total internal reflection dia, dia boleh berlaku dengan sangat baik. Dia akan boleh keluarkan the sharp image. Sama juga macam binocular prism. Dalam binocular prism pula, okay, dia berlaku 4 kali. Kalau kita tengok beza dia, prism dengan prism periscope dengan binocular periscope adalah yang pertama, dia diperbuat daripada triangle. Right angle prism. Maksudnya bila right angle prism, dia punya total internal reflection yang masuk tu dia akan berlaku sepenuhnya total internal reflection. Manakala kalau untuk prism binocular pula, dia akan berlaku 4 kali. Dia akan berlaku 4 kali total internal reflection. Cuma untuk binocular ni, nanti dalam soalan cikgu akan tunjuk dia punya ray diagram dia. Okay, so dalam soalan nanti kita akan pergi lebih lagi dengan binocular prism ni. Okay, baik. Now kita pergi pula kepada 6.3. Kita ada 10 minit lagi untuk habis lenses ni. Tak tahu habis ke tak. Okay, convex lens and the concave lens, the converging lens. Okay, so kita ada principal axis. Okay, principal axis kita tuju kepada apabila cahaya daripada infinity parallel to the principal axis travel pass through the convergence lens ataupun convex lens, dia akan berlaku satu converge ray di satu titik. So titik ni kita panggil dia sebagai focal point. Manakala jarak di antara optical center ni kepada focal point ni kita panggil dia adalah focal length. Manakala focal length bagi convex lens pula dia sentiasa positif. Kenapa positif? Dia berada di side yang bertentangan dengan kalau kita kata ada objek ni ataupun daripada cahaya. Okey, daripada cahaya dia berada di side yang berbeza. Maksudnya dia berlaku refraction kat sini. Okey, dia berlaku converging kat sini. Okey, maksudnya apabila dia berada ni sebelah opposite, so dia punya F dia adalah positif. Berbeza pula dengan concave lens, okay? Apabila ada cahaya parallel to the principal axis, dia akan berlaku diverge. Dia akan berlaku divergent. Okay? Bila dia diverge, okay, dia akan bertemu di satu titik di sebelah sama ataupun in the same side of the light. Same side daripada source of light tersebut. Okay? Same side from the source of light tersebut, maka bila dia berada dalam same side ni, kita katakan dia berada di dalam virtual. Okay, dia adalah virtual. So, untuk concave lens, dia punya F dia adalah negatif. Kenapa negatif? Sebab dia berada di sebelah virtual. Okay, baik. So, bagaimana untuk kita melukis ray diagram? So, ada 3 cara untuk kita melukis ray diagram. Yang pertama, kita lalu dia punya optical center.
Yang kedua, parallel to the principal axis and then pass through the focal point. Kalau converge, di sebelah opposite lah. Eh, kalau converging line, di sebelah opposite. Okay, and then satu lagi, pass through the focal point on the same side of the object and then parallel to the principal axis. Cadangan cikgu, awak ingat dua ni saja. Cukuplah. Okay, sebab kita nak mencari titik persilangan. Okay, kita nak cari titik persilangan. Okay, contoh kita boleh buat sama-sama. Cikgu akan buat dengan kadar yang agak laju sikit. Alright. Contoh kita ada image kat sini. Sorry, objek kat sini. Okay, kita ada objek kat sini. Okay, jarak antara objek dengan optical center dengan O. Eh, jarak daripada objek. Cikgu buat kat bawah ni sebab malah tak nak kacau cikgu punya lukisan ni. Okay. Jarak antara objek dengan optical center ni, kita kenali dia sebagai U, iaitu object distance. Okay, object distance. Manakala yang ni pula kita panggil F, iaitu focal length. Okay, focal length. Right, so macam mana kita nak lukis? Okay, ingat lagi peraturan yang pertama, kita lalu optical center. So anak-anak lalu je optical center ni, tarik panjang-panjang. Okay, tarik panjang-panjang lebih. Dan jangan lupa dia punya anak panah. Eh, anak panah jangan lupa. Tak buat anak panah, tak dikira ray diagram. Sebab kita kena tunjuk arrow of the light tersebut. Bukan arrow. Okay, dan yang kedua, parallel to the principal axis. Okay, parallel, pastikan dia parallel. Kemudian memotong di kita punya focal. Okay, kalau cikgu tengok kat sini, dia akan bertemu somewhere kat sini lah. Oh, panjang ni. Okay, tak apa. Jauhkan sikit objek boleh? Jauhkan sikit objek. Boleh? Jauhkan ke dekat kan? Jauhkan daripada F tu. Lebih dekat dengan 2F. Okay. Okay. Kita dapat. Okay, cantik. Objek punya arrow jangan lupa. Kepala. Ya. Kepala. Oh, lama. Lama. Buat yang lain kepala dia ni. Okay. Sini. Okay. Abaikan kepala ni. Arrow. So, alright, kita dah ada dia punya finish image dia. So, untuk image yang sebelah the other side of the object, image ni adalah real. So, image real kita buat dengan solid pen. Maksudnya bukan garis putus-putus. Okay, ini awak sambunglah. Alright, so ini adalah image. Jangan lupa dia punya anak panah ni. Jangan lupa dia punya kepala of image tu. Kalau kita ada kepala of object, kena ada kepala of image. In case kalau objek tersebut berada di same side of the object, okay, the same side of the object, so image tersebut adalah virtual. So kalau image virtual, kita buat garis putus-putus. Itu adalah syarat dalam melukis ray diagram. Alright. So, itu adalah untuk convergence lens dan kita pergi untuk concave lens pula untuk divergence lens. Okay. So, yang ni pun saya buat sama macam yang atas tadi. Okay, jarak yang sama. Okay, dengan lebih kurang ketinggian yang sama. So, syarat yang pertama sama juga. Kalau kita tengok, yang pertama kena lalu optical center dan yang kedua parallel dan yang ni dia special ni. Dia parallel tapi awak jangan pula pergi memotong F oleh sebab dia adalah divergence lens. So dia diverge kan. So dia punya ray yang untuk kita potong adalah the virtual of the focal point ni. The virtual of the focal point. So kita buat dia punya ray yang pertama iaitu lalu optical center tu. Alright, jangan lupa anak panah. Buat kedua-dua kanan dan kiri.
Okey, dan yang kedua adalah parallel dulu kepada parallel to the principal axis, kemudian kita tarik, kalau nak mudah tarik ke belakang dulu, jumpa F dahulu dan baru tarik ke depan. Okey, untuk sebelah F ni, oleh kerana dia adalah virtual, so kita kena buat garis putus-putus. Kita kena buat garis putus-putus. Kena buat garis putus-putus macam tu. Okay, so again jangan lupa dia punya arrow. Kalau arrow yang ni dia ke belakang. Kalau arrow yang ni dia ke belakang, arrow yang ni dia ke depan. So kita dapati bahawasanya kita punya image kita akan berada kat sini. Oleh kerana dia berada on the same side of the object. Okay, on the same side of the object, maka image dia adalah virtual. Image virtual garis putus-putus. Image virtual garis putus-putus. Jangan lupa dia punya kepala tu. Okay, so ini adalah cara untuk melukis kedua. Penting untuk awak praktis melukis. Penting untuk awak praktis melukis supaya bila dalam exam nanti awak tahu macam mana nak melukis dia. Untuk lukisan ini saja 3 markah biasanya. 3 markah. Markah yang pertama, markah yang kedua, markah yang ketiga untuk image. Sayanglah kalau awak tak pandai. Okey, dan ini pula adalah table untuk karakteristik bagi convergence lens dan juga divergence lens. Kalau kita tengok secara sepintas lalu saja, kita dapati bahawasanya untuk convergence lens, dia punya image dia bergantung kepada jarak objek dia. Bergantung kepada jarak objek dia. Alright? Manakala untuk divergence lens ataupun concave lens, tak kisah kat mana dia duduk objek dia tersebut, maka image dia akan dapat karakteristik yang sama. Bukan saiz yang sama ya, karakteristik yang sama, iaitu virtual, upright and diminished untuk concave lens ni. Okey, baik. Saya teruskan pergi kepada linear magnification. So linear magnification ni adalah bagaimana kita nak mencari size of image. Kita nak mencari tinggi image, kita nak mencari jarak image ataupun kita nak mencari di mana duduknya objek bila kita ada image. Pembesaran dia. So rumus pembesaran diberi adalah height of image bagi dengan height of object, atau kita boleh cari dia punya dari rumus kedua, iaitu jarak image kepada jarak objek. Maksudnya kita ambil yang image ni bagi dengan yang objek. Image bagi dengan objek. So kita dapat dia punya pembesaran dia. So untuk pembesaran dia, apa sekiranya pembesaran dia lebih kecil daripada 1, image tu adalah diminished. Maksudnya image tu kecil. Kalau M sama dengan 1, image tu sama size. Kalau M lebih besar daripada 1, image tu adalah magnified, iaitu dibesarkan. So ini adalah rumus yang yang keberapa? Yang ke-6. Yang ke-6 yang ada 6, 7 yang ada di dalam kita punya topik light light and optic ni. Okay, so untuk mencari magnification. Alright. Okay. Nanti ada soalan magnification ni dalam kerja nanti. So apa ni, kita just tengok je. Okay, baik. Untuk thin slant formula. Untuk thin slant formula ni, apabila dalam satu eksperimen dia menggunakan thin slant formula ni, dia come out dengan satu relationship di antara object distance, image distance and focal length. So the relationship yang dia dapat adalah 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Okay, so relationship ni jadi satu formula yang untuk kita ingat. Baik, untuk sign conversion ni, okay, untuk sign conversion ni, bila kita nak guna positif dan negatif of the focal length, bila kita nak guna positif negatif of the object length, object distance and image distance. Okay, baik. So untuk focal length, positif convergence length, negatif divergence length ataupun concave length. So cikgu dah tunjuk dah tadi kenapa dia negatif, kan, sebab dia berada di sebelah virtual. Manakala untuk object distance pula, okay, sekiranya kita ada lens, apa yang dimasukkan dengan in front dengan behind lens ni? Okay, ini contoh kita ada lens, contoh kita ada objek kat sini. Maksudnya in front of lens yang sebelah sini. Ni in front. Kalau yang ini kita panggil dia sebagai behind. So sama juga kalau image kat sebelah sini positif, image kat sebelah sini negatif, same side of the object. Okay, itu yang dimasukkan dengan sign conversion dia. Okay. Cikgu rasa kita skip example ni. Nanti ada satu pengiraan menggunakan rumus ni dalam kita punya latihan nanti. Okay, baik. So ada satu eksperimen yang
to determine the focal length of the converged length by using the thinnest length. Ada satu eksperimen. Dalam eksperimen ni akan ada satu result yang menunjukkan tentang relationship antara 1 over U dengan 1 over V. Dalam relationship ni kita boleh keluarkan satu graf di mana 1 over U against 1 over V. Dalam graf yang kita dapat daripada eksperimen tersebut, kita akan dapat graf decrease linearly. Okay, graf decrease linearly. Dalam graf decrease linearly ni, okay, dalam graf decrease linearly ni, kita nak buktikan apakah pintasannya. Okay, so mudah saja kita buat satu pengiraan ringkas, daripada linear equation, daripada linear graph equation y equal to mx tambah c. Okay, cikgu akan laju sikit ni, so you all apa ni, follow je lah. So y arti, dia adalah 1, ya. Arti the graph is 1v over 1u kan? Terbalik? Dalam ni dia, dalam ni 1u over v. Sekejap, eh? Tak, buat dulu, buat dulu y equal to mx. Buat dulu. Saya buat dulu, eh? Okay. Sebab yang ni saya ambil dalam modul yang tu. Okay, tak apa. Okay, 1 over U sama dengan Y, M, X dia adalah 1 over V plus C. So, kita nak tahu C ni apa, M ni berapa. Okay, baik. So, daripada rumus 1 over F sama dengan 1 over, tiba-tiba kat itu jadi lupa dah, 1 over U. Okay, 1 over U plus 1 over V. Okay, so kita letak kedudukan 1 over U dengan 1 over U V ni sama macam ni. Okay, sama macam ni. Okay, kita macam kita compare je. So kita akan dapat C sama dengan 1 over U minus M 1 over V. Okay, minus 1 over V. So U and V macam gitulah. Okay, so M ni adalah dia punya gradient. So kalau kita tukar kedudukan dia, contoh C sama dengan negatif M 1 over V plus 1 over U. So kita dapati bahawasanya gradient dia ni, M ni adalah bersamaan dengan negatif 1. Manakala C ni pula adalah represent dia punya 1 over F. Sebab tu saya tunjuk kat sini. Okay, sebab tu saya tunjuk kat sini, dia punya pintasan Y dia tu adalah 1 over F. Okay. Kawan ada nak betulkan? Dia punya graf tu dekat buku teks boleh plot a graph of 1 of V against 1U. 1V against 1U eh? Jadi dekat graf je dia punya cara semua sama je. Cuma sama graf je tu, kan? Graf tu 1V. X axis tu 1U. So yang ni pengiraan dia ni kena tukar jugalah kan? Terbalik je lah kan? Dia sama je nanti. Yang penting masukkan dekat the X tu become 1 over U lah. Okay. Tak apalah, sama je lah kan? Sama je. Okay, so mudahnya dia punya intercept dia adalah 1 over F, gradient dia adalah negatif 1. Okay, kita pergi kepada optical instruments dia. Okay, yang ni sangat glamour eh, teleskop dengan compound microscope ni. Okay, kita tengok dulu untuk teleskop. Untuk teleskop, function dia adalah untuk kita tengok objek yang jauh. Okay, function dia untuk kita tengok objek yang jauh, maka kita perlukan two convex lens. Okay, kita perlukan two convex lens. Okay, jarak, okay, the objective lens, okay, objective lens ni yang berada di, maksudnya yang paling hujung sekali. Eyepiece lens ni berada yang dekat dengan mata kita. Maksudnya kalau kita ada teleskop ni, kat sini adalah objective lens, kat mata kita ni adalah eyepiece lens. Okay, baik. So, objective lens ni dia kena thin. Kenapa dia kena thin? Sebab dia nak tengok objek yang jauh. Bila dia nak tengok objek yang jauh, dia kena ada long focal length. Okay, dia kena ada long focal length. Manakala eyepiece lens pula, okay, has a very short focal length. Very short focal length. Sebab apa? Kita nak tukar dia punya second image ni untuk kita nampak. First image dia ni. Okay, baik.
So dalam teleskop ni, okay, apa yang perlu anak-anak ingat, yang pertama adalah structure dia. Structure dia, okay, structure dia yang pertama, lens ni. Thin, thick. Yang pertama. Yang kedua, jarak antara dua lens ni. Jarak antara dua lens ni untuk kita dapatkan normal adjustment, jarak dia mestilah focal point of the objective length tambah focal point of eyepiece lens. Maksudnya jarak antara dua lens ni adalah FO tambah FE. Di mana yang ketiga perlu anak-anak ingat, first image dia akan berada, okay, akan berada di FO FE ni. Saya tambah, ini FO FE, titik persilangan, bukan titik, titik di antara FO dengan FE ni. Maksudnya titik FO yang pertama, titik FE yang kedua. Okay, ni first image dia. Yang ketempat, okay, no, tu yang ketiga, normal adjustment. Yang keempat, magnification. Magnification of the telescope adalah FO bahagi FE. So, saya tulis sikit dalam graf ni, dalam gambar rajah ni, M ialah FO bahagi FE. Maksudnya jarak kat sini bahagi jarak kat sini untuk kita dapat magnification, yang mana untuk kita dapat image dia clear and sharp. So, nanti kalau tengok teleskop ni, ingat poin penting. Ingat poin penting. Yang pertama, structure dia. Objective length, eyepiece length. Kat mana dia duduk, size dia. Yang kedua, jarak antara dua ni mestilah hasil tambah daripada focal point objective and eyepiece. Yang ketiga, magnification dia. Dan yang keempat, dia punya characteristic of the first image dia mestilah real, inverted and diminished. Kenapa diminished? Sebab kita tengok objek yang besar. Kita tengok objek yang besar, kita nak kecilkan dia. So, dia mesti diminish. So, bila dia berlaku second, berlaku daripada first image ni, dia akan jadi second object. Dia akan jadi, first image ni, dia akan jadi object of the second lens ni. So, dia akan upright balik. Okay, dia akan jadi macam itulah. Okay, so ini adalah untuk teleskop. Manakala untuk mikroskop pula, okay, untuk mikroskop pula, beza dia adalah structure of objective length and eyepiece length. Kita tahu function dia untuk tengok objek yang kecil, maka dia punya objective length dia mesti thick. Yang ni mesti thin. Yang ni mesti focal length dia pendek. Yang ni focal length dia panjang. Jarak antara dua ni adalah lebih besar daripada FO dengan FE. Tu dia beza sikit daripada teleskop. Okay, jarak antara dua lens ni, dia mesti lebih besar daripada FO plus FE. Lebih besar. Maksudnya jarak dia kena lebih besar. Kalau awak tengok pun ada, dia ada jarak yang ni. Okay, dia lebih besar. Yang ketiga, yang perlu awak tahu adalah normal adjustment dia adalah di antara focal length of objective and focal length of eyepiece length ni. Okay, the first characteristic of image dia mestilah real, inverted and enlarged. Manakala second image dia, dia akan jadi virtual, inverted kepada inverted. So kita akan tengok yang apa ni, yang real lah, maksudnya, and then dia akan jadi enlarged. So the second image dia kita akan dapat kat sini, okay, the final image dia. So kedua-dua ni awak cuba lukis dia punya ray diagram ni, baru awak ingat. Bila awak ingat, senang awak nak goreng ayat dia. Tu dia punya apa ni, point dia. Okay, yang seterusnya adalah image formation by spherical mirror. Last sekali, mudah sekali untuk mirror ni sebab awak sebenarnya dah belajar. Okay, so untuk concave mirror dan untuk convex mirror, apa yang berlaku adalah sebenarnya cermin ni, okay, cermin ni, let's say lah kalau kita ada satu cermin yang bulat, so kita kita potong sedikit apa ni, bahagian dia. Bila kita potong sikit dia punya bahagian, sebab tu kita akan dapati dia punya center of curvature dia. Kalau untuk concave mirror, center of curvature dia adalah in front of the mirror. Manakala untuk convex mirror pula, okay, untuk convex mirror pula, center of curvature dia, okay, center of curvature dia berada di belakang mirror. Sebab apa? Sebab mirror ni, objek kat sini, mirror ni dia kembung ke depan lah, kita panggil mudahnya. Dia kembung ke depan. So, center of curvature dia mestilah berada di, nama pula center of curvature kan? Center of curve dia. Center of curve dia mestilah berada di
belakang cermin. So kalau dalam cermin ni kita panggil sebelah objek ni, okey, sebelah objek ni di hadapan cermin, in front. Di belakang ni kita panggil. Okey, baik. Alright. So, ini adalah dia punya terms dia. You all kena ingat. Apa itu principal axis, center of curvature, radius, focal point, object distance, image distance and focal line. So, apa ni, jagi nanti pun kita ada apa ni terms-terms dalam soalan juga. Okay, so yang ni kena ingatlah, banyak dah yang saya dah bagi tahu juga. Okay, bagaimana kita nak melukis? Yang penting dalam ray diagram ni adalah untuk kita melukis. So, macam mana kita nak lukis? Alright. Bila kita nak lukis cermin ni ada tiga cara. Yang pertama, dia lalu center of curvature. Kalau awak tengok kan, okay, image tersebut lalu center of curvature. Okay, yang kedua, parallel to principal axis, lalu di focal point dia. Focal point dia adalah separuh daripada center of curvature. Okay, ataupun center of curvature ni bersamaan dengan 2F. Okay, baik. So, kemudian kita ada cara yang ketiga, lalu focal point dan parallel to the principal axis. Macam tadi juga, saya sarankan awak guna dua sahaja. Okay, saya sarankan awak guna dua sahaja. Okay, baik. So, kita pergi kepada cara untuk kita lukis. Kita tentukan dulu dia punya objek. Okay, contohnya objek kat sini. Okay, contohnya objek kat sini. Alright. So, kita lukis lalu C kan. Saya rasa saya kena buat panjang lagi. Okay. Apa yang missing dalam gambar rajah ni, satu lagi yang awak kena lukis adalah symmetry axis dia. Jangan lupalah lukis symmetry axis dia. Dalam lens tadi pun sama juga. Okay, kalau dia tak ada awak lukis. Kalau dia ada, selamat. Awak lukis symmetry axis ni. Maksudnya bila kita lukis parallel tu, kita touch symmetry axis dia ni. Symmetry axis dia ni. Okay. Baik, so kita nak lalu C kan. Kalau kita tengok yang ni, dia lalu C. So kita akan buat dia lalu C and then dia memanjang ke atas. Lebih kurang macam tu lah. Kita ambil image kat F lah. Senang. Okay, lalu C. Okay. And then terus ke cermin. Okay, dan yang kedua dia kata parallel, jangan lupa anak panah, kalau ke belakang ni anak panah ke belakang lah. Okay, jangan lupa parallel to the principal axis, kemudian parallel, kemudian kalau yang ni dia lalu F, maksudnya dia lalu yang sama ni. Eh, macam mana jadi? Patah balik ke F. Reflect. Patah balik ke F kan? Turun lah pergi ke F. Okay, betul dah ni sebenarnya. Tiba-tiba confused. Jadi kat sini kita dapati bahawasanya jarak dia sama. Rupa-rupanya dia punya image dia berada di infinity. So kalau kita buat ni kan macam kita nampak macam sama. Dia punya jarak ni sebenarnya sama ni. Okay. Sama. Dia punya lebar dia ni sama. Okay. Dia punya lebar ni sama. Sebenarnya image dia lies on the infinity. Maksudnya bila dia berada di atas F, image dia berada pada infinity. Okay, kita tengok pula untuk convex mirror. Okay, sama juga. Alright, image berada kat depan. Kita letak je image kat sini. Objek. Maafkan saya, objek. Jangan lupa symmetry axis. Okay, jangan lupa symmetry axis. Kemudian, sama juga kita lalu C. Okay, tengok. Dia lalu C. Okay, so kita buat dia lalu C dulu. Okay. Kita buat dia lalu C. Right. Kemudian, bila kita buat dia lalu C ni, harus kita ingat di ini adalah sebelah virtual. Bila sebelah virtual, kita kena buat dia garis putus. Garis putus-putus. Okay. Kena buat dia garis putus-putus. Okay, dia macam tu. Alright. Kemudian satu lagi parallel. Okay, parallel to the principal axis. Arrow. Arrow ke sana.
Yang ni ke sana, yang ni ke sini. Okey. So, principal axis, arrow, kemudian DF. Okey. Mujur lah ada benda lah ni. Kalau tidak, kalau tak ada benda lah ni memang bengkak-bengkuk dah. Okey, again, yang di sebelah F ni, dia virtual, dia putus. Putus. Dan kita dapati bahasanya image kita bersilang di sebelah virtual ni. Okey. Di sebelah virtual ni. Jangan lupa arrow. Okey. Jangan lupa arrow. Alright. So, itu adalah cara untuk kita melukis untuk untuk convex mirror dengan concave mirror. Okey, baik. So, ini adalah dia punya contoh tadi yang cikgu buat tadi. Dia berada di atas F kan? Okey, ha ni dia berada di atas F. So, kita akan dapat image dia tu adalah di infinity. Okey, contoh kalau dia berada di antar lebih kecil daripada F, image dia akan berada di sebelah virtual. So, kita boleh tengok dia punya image dia. Okey, baik. So, dia punya convex, untuk convex mirror pula, okey. Untuk convex mirror, kita akan dapat image dia sentiasa virtual, upright and diminished. Sebab apa? Sebab kita letaklah dia kat mana-mana pun, image dia tetap akan berada di sebelah virtual. So, anak-anak harus ingat untuk convex mirror dengan concave mirror. Concave mirror dia bergantung kepada jarak objek. Convex mirror dia kat mana-mana saja objek tu berada, characteristic of image dia akan jadi sama. Okay, baik. So now kita pergi kepada application of concave mirror in the daily life. So awak boleh baca cosmetic mirror, dental mirror, reflector mirror in the headlight. Untuk concave mirror ni kita nak apa ni, objek yang kecil tu dia jadi apa ni, dia jadi lebih apa ni, lebih besar lah. Okay. Contohnya dental mirror. Okay. Manakala untuk convex mirror pula, untuk convex mirror kita nak tengok wider view. Okay, kita nak tengok wider view. Macam contoh blind spot of mirror, centimeter in building, vehicle rear mirror, kita nak tengok wider view. So bila kita nak tengok wider view di dalam satu cermin ni, kita guna convex mirror. Alright. So ini ada satu lagi application of the apa ni, reflection. Okay. Lebih kepada reflection of signal. Kalau kita tengok parabolic dish ni, so kedudukan receiver dia ni mesti locate at the focal point supaya dia akan dapat clear and sharp image. Maksudnya apabila kita ada signal daripada jauh, kita anggap dia parallel. Okay, parallel, so dia akan memantulkan ke receiver dia. So dia, kita akan dapat maximize, kita akan dapat maximize apa ni, signal yang kita receive tu. Alright. So itu adalah salah satu lagi lah dalam reflection. Okay, baik. So kita dah habis kita punya sesi pengajian apa ni, recap dan relearn topik optik and light. Okay, now kita pergi ke